Oke, hari ini kita ronda-ronda Ini tadi mencari jaga sekolah nak. kawasan sekolah. Kita nak berkenalan dengan sekolah baru. Sekolah kebangsaan apa? Sentosa. Oh, why do you come to school today? Sekolah kebangsaan Sentosa. Oh, sekolah kluster kot. Sekolah kluster Kecil Malangan. KPM. Kok sekolah kluster ni sekolah yang sekolah apa yang kecil-kecil sekolah kluster ni sekolah dia punya pencapaian dia memang bagus lah. Macam kalau dekat Terengganu sekolah satu nama tu sekolah kecil je, sekolah tepus. Ha ya, tak silap aja. Tak ada masuk bang? Tak masuk lagi eh. Jom. Saya tak masuk dah bang.